Assalamualaikum dan hai semua. Selamat datang ke live Rempah Rata Smart City. Okey, nama saya Intan. Hari ini Intan nak masak ayam masak sos tiram. Okey, sebelum tu jangan lupa like, subscribe and comment page Rempah Rata Smart City. Okey, hari ni kan Intan nak masak ayam sos tiram. Tapi kalau korang rasa tak nak masak ayam sos tiram, korang boleh dapat idea untuk masak apa hari ni dekat Telegram Rempah Rata Smart City. Dekat dalam tu kan ada banyak jenis rempah ratus dan banyak jenis resepi yang korang boleh guna untuk masak. Okey. Intan, menu bahan-bahan utama Intan untuk masak-masak ni mestilah Rempah Rata Smart City. Kenapa Intan suka Rempah Rata Smart City ni? Sebab Rempah Rata Smart City ni guna herba dan rempah yang asli. Macam tu. Lepas tu tak ada pewarna dan perasa tiruan tau. Sebab tu Intan suka. Intan tak suka yang rempah ratus yang ada MSG tu. Intan tak suka sebab tak berapa sihat kan. So Intan pilih Rempah Rata Smart asli. Rempah Rata Smart City. Okey, Rempah Rata Smart City ni dijamin halal. Sebab apa? Sebab Rempah Rata Smart City ni produk buatan Malaysia dan produk buatan Muslim. Sebab tu Intan suka. Lepas tu produk Rempah Rata Smart City ni menjamin keenakan masakan kita tau. Macam bahan-bahan mentah tu kan. Bahan-bahan mentah tu Intan macam sayur, udang, ayam semua tu kan. Dia bagi rasa enak dekat makanan kita. Tak ada rasa masam. So kalau kita nak masak masakan kegemaran kita kan pun rasa enak. Rasa sedap je bila kita masak. Okey, nampak menarik kan? Okey, sekarang ni Intan mesti korang nak tahu kan macam mana nak dapatkan Rempah Rata Smart City ni. Jangan risau sebab Rempah Rata Smart City ni ada kat mana-mana je. Aeon, Jasco, Tesco semua ada. Kalau pasaraya besar, pasaraya kecil, kedai runcit semua ada lah. Semua ada, betul. Lepas tu kan, Intan pun dah lapar. Okey, so Intan rasa kita boleh start tau masak. Intan pun dah lapar ni. Okey, jom kita masak. Okey, mula-mula Intan panaskan minyak dulu. Panaskan minyak. Okey. Intan nak cakap pasal bahan-bahan yang kita gunakan untuk masak ayam sos tiram ni. Bahan-bahan untuk Intan perap ayam ni. Perap ayam ni Intan gunakan bahan dia. Intan masukkan kicap manis, sos tiram dan semestinya Intan suka pedas. Intan letak chili powder Rempah Rata Smart City. Intan letak white pepper powder Rempah Rata Smart City. Ini Intan pilih Rempah Rata Smart City untuk menaikkan rasa enak dalam makanan Intan tu. Dan Intan tambah garam secukup rasa. Okey, untuk bahan-bahan seterusnya Intan letak bawang merah. Bawang merah Intan letak 2 ulas eh. Intan potong 2 ulas. Kacang panjang. Kacang panjang ni Intan potong secara manjang. Tak kisahlah nak potong secara apa pun kan. Boleh je. Lepas tu Intan hiris bawang putih secara kasar. Dan lobak merah. Lobak merah ni Intan potong macam ni sebab ni style Intan. Kalau korang nak ikut style korang pun boleh. Okey, minyak pun dah panas. So kita boleh masukkan bawang putih untuk kita tumis tau. Okey, kacau. Bawang putih ni kita guna untuk menaikkan bau wangi pada masakan kita. So kacau dia sampai kekuningan macam tu. Okey, lepas tu kita boleh masukkan ayam yang kita perap selama 10 minit tadi. Okay.
Ayam ni intan letak, untuk perap ayam ni intan letak 1/7 besar sos tiram, 1/7 besar kicap manis. Lepas tu intan campur sedikit garam. Lepas tu intan lumur-lumur biar dia sekata. Lepas tu bolehlah kita perap selama 10 minit. Okey, macam Intan cakap tadi kan, boleh beli kat mana-mana kedai rumusin kan. Tapi rumusin PKP ni kan kita kena tak digalakkan keluar kalau takut banyak kes COVID kan. Sekarang kes COVID meningkat, so jangan risau sebab 400 Mak Siti ni boleh beli secara online tau. So korang boleh dapat 400 Mak Siti secara online tak payah keluar, bahaya. Hari ni korang makan apa? Share rezeki dengan Intan. Intan pun nak idea untuk masak esok. Bisa Intan pun kehabisan idea. Okey, kita kena masak hingga dia agak-agak masak. So kita boleh campur bahan-bahan lain, kita kacau-kacau lagi. Masak ni memang perlukan kesabaran. Tak sabar tu nak masakkan, lapar. Okay, kacau-kacau. 400 Mak Siti ni kan, saya suka sangat guna sebab masakan yang biasa-biasa pun boleh jadi sedap. Betul. Kalau korang tak pernah try, baik korang try. Okay, nampaknya ayam pun dah agak masak. Kita boleh campurkan bahan seterusnya. Kita masukkan bawang merah. Masukkan semua bawang merah. Kita masukkan bawang merah dulu. Masukkan lada merah. Kacau dulu. Kalau nak masak ayam ni, jangan terlalu garing sangat sebab kalau garing ni, nanti dia jadi keras. Kita tunggu yang dia lembut dekat dalam. Masak
saya fikir macam jadi lain macam tu. Okey, so Intan boleh masukkan lobak merah. Masukkan semua lobak merah. Masukkan kacang panjang. Kacang lagi. Korang boleh cuba tau resipi ni. Menu Intan. Ini resipi Intan. Untuk esok korang cubalah nanti. Saya akan parata masih. Kalau korang ada apa-apa soalan, boleh komen. Nanti Intan baca, Intan tolong jawab. Ha, ni kan kacang panjang ni kan? Intan suka masak sedang-sedang. Ada orang suka masak tak berapa layu macam tu, sedang-sedang. Ada orang betul-betul bagi masak. Tapi kalau Intan, Intan suka masak sedang-sedang je. Rasa dia kan berbeza kan? Intan suka macam crunchy-crunchy macam tu. Korang jangan lupa subscribe tau, komen, like, 400 masih di, okey? Okey? Kita nak bagi ni, betul-betul masak sikit, sedang-sedang masak sikit. Kalau korang nak tambah apa-apa pun boleh juga. Kalau nak bagi pedas, tambah lagi serbuk lari, serbuk cili Mak Siti ni. Entah suka sangat pada pedas. Okey, nampaknya masak ikan pun dah siap. Bau-bau wangi pun dah keluar dan manggil Intan untuk makan semua ni. Okey, dah siap dah. Boleh tutup api. Nampak kan menarik kan? Haa, itu menarik. So, nak hidangkan makanan. Ush, bau dia kan sangat macam. Okay, dah siap. Inilah masakan Intan. Sangat menarik. Mantap. Sempurna, sangat perfect. Okay. Korang kan kalau nak guna ni kan, nak dapat macam ni bukan. Bukan kalau nak guna makan-makan macam ni kan, korang boleh guna rempah ratus Mak Siti. Kalau untuk masak-masakan simple pun boleh guna rempah ratus Mak Siti. Rasa dia memang rasa mahal. Bukan rasa biasa-biasa. Memang terbaik. Okay, so jom kita makan, kita try. Kita try sikit. Jangan memanggil Intan untuk makan. Salah apa ni? Sempurna. Aku itu saja daripada Intan. Okey, bertemu kembali pada yang akan datang dengan resipi baru daripada Rempah Ratus Mak Siti. Okey, sekian. Terima kasih. Jumpa lagi semua.